Heboh dengan dakwaan seorang wakil rakyat pembangkang kononnya Putrajaya gelojoh umum pelaburan Tesla di negara ini. Turut ditular cadangan pembinaan kilang syarikat itu di negara ini. Memalukan apabila cadangan berkenaan didakwa tak jadi. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi tak benar. Entah Elon Musk mana yang dipetik. Walhal syarikat itu tak pernah keluarkan sebarang kenyataan mengenainya. Juga tak betul pengumuman mahu buka kilang di Malaysia. Realitinya, Tesla mahupun wakil kerajaan langsung tak sebut cadangan yang tular. Yang ada, berita tentang Tesla yang mahu jalankan operasi di negara ini dan tawar peluang pekerjaan buat anak tempatan. Menurut Menteri Miti, semua perkara itu telah dilaksana. Isu pembinaan kilang tak patut timbul kerana Tesla tak pernah nyatakan komitmen untuk berbuat demikian. Kesahihan laporan media yang jadi bahan sindiran tak patut jadi rujukan memandangkan ia hanya memetik sumber yang tak dinamakan. Betul ke Tesla ni tak jadi bina kilangnya di Asia Tenggara? Jadi bila ditanya, jawapan saya ialah wartawan perlu semak kesahihan berita ini dengan Tesla. Adakah Tesla akan keluar dari Malaysia? Tak, ya. Hanya kerana tiada komitmen untuk buka kilang, tak bermakna Tesla akan keluar dari Malaysia. Setakat ini, hanya Tesla yang telah memohon dan diluluskan penyertaannya dalam inisiatif Global BEV ini. Jadi bila kata Tesla dapat layanan istimewa, itu tak betul, ya. Mana-mana syarikat pun boleh memohon untuk inisiatif ini selagi mereka mematuhi syarat-syarat yang ditetapkan. Dakwaan seumpama tak akan wujud jika tukang tuduh ikut perkembangan semasa. Menyebar naratif palsu dengan sebar berita tak benar tak patut jadi amalan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.